apa? Teacher, I'm sick. Then? I'm fever. Fever? Okay, then? Hungry. Huh? Hungry. What? Raya, raya, raya. Semalam hari raya. Nak ikut raya, ronda ronda desa. Raya, raya, raya. Ijo baju tema. Semalam hari raya. Ronjong baju merah, warna warna. Lupa pula. Assalamualaikum kawan-kawan. Hari ini saya nak pergi beraya di rumah kawan saya bersama sahabat saya yang handsome ni. Tengok ah. Handsome tak? Saya bersama dengan hero itu tadi. Oh, ni boleh curi ah. Kangga-kanggara. Okay, kita nak pergi beraya rumah kawan saya di Johor. Assalamualaikum kawan-kawan. Assalamualaikum. Ah, cantiknya tuan rumah dia. Lawanya. Ni anak dia ke? Ucuminya anaknya. Tengok lampu dia koma. Ha ni. Lawanya lampu dia. Kita nak bawa balik lampu dia. Cantik rumah dia. Wow. Wow. Ada cermin muka kita. Hai. Assalamualaikum. Wah sedap je dia makan. Dia tuan rumah. Hai tuan rumah. Kita nak ambil lampu dia bawa balik rumah. Cantiknya lampu dia. Meletup-letup. Assalamualaikum kawan-kawan. Hari ini kita semua makan Datuk Puan Zaraf. Untuk meletup ni kawan-kawan. Datuk Puan tau. Kau tengok cincin dia. Kau tu tunjuk cincin dia. Ya, kejap tengok cincin. Tengok cincin dia. Cincin dia. Mana cincin? Cincin dia je kau boleh beli 3 biji rumah. Oh, tumpuh. Tumpuh kau. Tengok ha. Dapurnya, tengok dapur dia dulu lah sangat. Cantiknya rumah dia ni. Ya Allah, ya Tuhan ku dia. Tengok, dia punya mangkuk dia pak. Wow. Wow, tengok cantik dia ni. Kera lah dia ni. Tengok kau pun. Meletup. Meletup kau pun, meletup. Memang kek bunak, kek bunak. Kita tak ada kawan dengan dia. Dia lambat, suka lambat. Tapi cantik lah kau foto macam tu lawa. Ni kita punya tuan rumah kita. Dan dulang-dulang girl. Ni. Dulang boy. Ni abang chef kita. Dia yang memasaknya. Handsome abang dia ni. Wow. Wow. Ni besar tempat dia. Tempat melepak. Angka nak berjalan-jalan rumah korang. Jom. Silakan kafe merah. Tu ha. Wah, tempat melepak. Oh, tempat melepaknya. Hai Mariam. Angkat tangan. Dua-dua. Kalau angkat dua-dua tak boleh nanti jatuh. Sampai kita berjalan rumah orang. Amor kita berjalan rumah orang. Ni bilik lagi satu tengok. Oh, cantik semua dekat macam hotel weh. Wah. Wow. Dekat mana? Tapi sempit bilik. Ha. Ini bilik gym. Kita buka bilik gym. Gym. Bengong gym. Wow. Ya Allah, tak ada aku. Oh, ni gymnya koma. Kalau dia kurus. Kalau dia tak kurus lagi, aku yang kurus koma. Ha. Jin. Oh, ni jin. Jin Travolta. Wow. Wow. Oh, situ pun ada lagi koma. Sawadee kak. Ni owner room. Owner room. Come. Wow. Kau tengok kapek dia, babe. Wow. Ada baju. Kat situ. Hotel kan. Yang penting ada sejadah. Ya, yang penting kamu tengok. Tengok kamu rumahnya cantik kamu. Rumahnya. Tanya. Ni bilik. Mami.
Oh, bilik kita moknya tengok ha. Bila kita nak buat ni? Bila lagi besoklah kita buat. Memang kau tengok lampu. Ya. Tak apa, kita masuk. Yeah, kita masuk. Oh, tak bagi pun kita masuk. Kau tengok ni kafe. Bathtub dia komo. Yo. Ha, komo ha. Kau tak buka lampu adik. Kena kok elektrik ke apa? Cantiknya. Ni yang tengah ni. Eh, Riz, kau ambil balik Riz. Ambil balik eh. Ha, lampu. Tolong buka lampu kejap. Wow. Ini kasa impian. Oh, kasa impian besarnya. Kau tengok ni memang tesan. Memang tesan. Ya. Lampu dekat tangan. Ya, tesan tu sangat. Ada punya bau suara. Ya. Abang kopi. Kopi. Kita orang datang. Kita datang abang kopi. Kita dah baik. Kita dah bilik abang kopi. Panas ni bilik awak. Wah, ah, abang bau cakap. Jap, jap, jap. Dah ada girlfriend ke belum bang? Dah ada girlfriend ke belum bang? Ha? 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 Barista satu. Oh, nombor 5. Oh, nombor 5. Tak apa. Kita masuk je. Masuk. Ni sipas sikit. Hello, bilik orang belajar. Okey. Tengok handbag ya. Tengok handbag mak dia belikan. Ayuh. Semua bilik ada kesayang. Oh. Ini lah. Aki syawak eh? Di sini lah. Aki syawak ke? Oh, yang ada yang pilih kan? Okey. Mungkin kita akan dengar semua anak-anak. Tengok cantik je rumah orang. Kita suka. Kita invest istirahat. Ya. Jom. Jom. Tengoklah kamu rumahnya cantik. Ha ha. Ya, tu gym dia ni gym dia ha. Gym dia depan dengan tennis court. Ha ni ratu cantik dia. Ha meletup kamu ha. Ha inilah owner dia. Pokok ya. Ha dengan pokok macam-macam mangga, pokok. Mangga, durian dia tanam. Rambutan. Kedondong. Ya Allah tu. Lengkuas ada. Tu limau. Ya limau tengok limau dia. Nak masak dah. Tengok kamu. Ha. Ya Allah hai. Ha nampak limau dia. Ha. Yo hai. Ha. Ada pokok pandan. Tu jambu air. Jambu air. Ha. Tengok kunyit. Ni. Nak masak senang kan? Ha. Tempat melepak daripada sini kau boleh keluar, daripada sana boleh keluar. Ha dua. Ha sini tempat sini. Ha tempat ikram tu apa ikram tu ha melepak ha. Baju ikram sama dah color dia. Sama color. Ha ah. Tu anak bujang you babe ya? Ha. Gugur ya. Yang penting tengok. Ni owner dia kamu. Tengok owner dia tengok bag-nya kamu tengok. Si ada anak patung kat ujung tu seko. Ha. Tengok. Aku siap bawa dekat dalam bilik dia ni. Biliknya kamu tengok. Aku tak attack benda lain. Ya, ya. Dia attack. Tu. Aku attack tu je. Ada aku. I'm on that. Cantik bilik dia. Yeah. I'll make my bed. I'll put my toys away. I'll be in just for you on this Mother's Day. Mother's Day. Mother's Day. Mother's Day. Mother's Day. Mother's Day. Here's a gift. I'll give to you. Mother's Day. Yay! Mother's Day. Dengan Moses. Tak yang paling best makanan Amat kau dah tua. Bila nak jemput lagi? Bila nak jemput lagi? Ya. Kita buat BBQ pula. Oh, itu bakar BBQ. Mana? Kesian kita. Request. Dia orang tu. Kemari kau mama.
Bye. Bye.